vítěz začíná. Ne. No. Vítěz začíná. No, ale co zase běhneš, vole? Všechno jenom překutně, ne? Super. Hodně hodně mluvím. Sixty. One hundred. One hundred. 55. 180. 85. 101. 57. Game shot. Game on. Sixty. One hundred. 59. 97. 60. 58. 59. 97. 97. 97. 134.
34. No score. Fourteen. Game show. Game on. Ninety-three. 81. Hundred. 100. 80. 45. 81. 45. 79. 100. 28. 105. Game shot. Game on. 100. 59. 60. 96. 60.
60. Eighty-five, 77. Game shot. Game on. Eighty-seven. Ninety, 57. Forty-seven. Twenty-two. Sixty-two. 59. 60.
22. Ninety-six. Hundred. 58. 60. 135. 80. 102. 43. 43. Game shot. Game on.85. 140. 140. 100. 140. 100. 36. 60. 100. 96. 100.
90. Sixty. 180. Twenty-eight. 125. 121. 96. 60. 60. 93. 83. 44. 140. 41. 140. 96. 98. 58.
45. 100. 60. 60. 97. 100. 99. 121. 140. 68. 28. 28. Game shot. Game on. 121. 60. 139. 134. 140. 58. 69. 82. No score. 93.
28. Game show. Game on. Fifty-seven. One hundred. Sixty. 60. 100. 140. 121. 84. 80.